OK， 所、so, 以我们看这边呢、啊，这个第一题 ，pertubuhan kesihatan sedunia telah diiktiraf pernah mengiktiraf penagihan dadah sebagai penyakit kronik yang mudah berulang dan akan berpanjangan。OK， 这个题目、哦、它有点像是那个sunan songsang sebahagian， 所以我们要把一部分的这个 predicate 搬去前面，然后到我们的subject， 然后到 predicate， 然后我们要改掉它的这个categorizer， 它有一点像这样子的这个 yes, predicate subject 跟 predicate， 我们把一部分的 predicate 放去前面， subject放在中间，是我要知道我的 subject 是这个 WHO 的 subject 咯，然后还有一部分的 predicate， 然后我要把这一个它的 categorizer 的音不换换掉，换成 D。OK， 所、so、以这个题答案是这样。So penagihan dadah， penagihan dadah sebagai penyakit kronik yang mudah berulang dan akan berpanjangan。telah diiktiraf oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia， 对不对？答案，这题 penagihan dadah sebagai penyakit kronik yang mudah berulang dan akan berpanjangan telah diiktiraf oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia。等下单念，对不对？ penagihanDadah sebagai sebagai penyakit kronik yang mudah berulang dan berpanjangan telah diiktiraf oleh pertubuhankesihatan dunia sedunia sorry sedunia ini so so 那个梦看到啊加 D 哦嘞OK， 然后第二个你看。Oleh itu, kita harus menganggap penagih dadah sebagai orang sakit yang memerlukan rawatan perubatan. Okay, so, 你要小心，你看到吗？有这个 kita 在这边。Kita 是我的pelaku keberapa. Kata nama, kata ganti nama pertama, kedua, seketiga. Kita. 我们。Kita 是 kata ganti nama kedua 吗？对不对？所、so, 以我们这边不可以用 do 类啊，你不可以讲，penagih dadah harus dianggap oleh kita sebagai orang sakit yang memerlukan rawatan perubatan， 这个句子是错的哈，因为 kita 不可以用 do 类，所以应该怎样 ？Oleh itu penagih dadah harus kita anggap 就可以啊，这个。梦你不需要 ，OK， 梦你不需要，你只需要用它的 kata dasar 罢了。So penagih dadah harus kita anggap sebagai orang sakit yang memerlukan rawatan perubatan。这个是我句子。OK， so 接下来是 oleh itu penagih dadah。Harus kita anggap sebagai pesakit yang memerlukan sebagai orang pesakit ah sebagai orang sakit ah sorry ah orang sakit lah yang memerlukan rawatan ubatan.
然后第三个句子，Kerajaan mengambil berbagai langkah untuk menangani masalah penagihan dana. OK， 来告诉我答案，第二次我给你答案吧嘛，我叫你们做是不是？这个答案是什么？政府它实行各种方式去解决这一个吸毒问题。想变成 passive， 再 passive 就是各种方法被政府实行去解决吸毒问题啊，这个是它的 passive 答案，是不是？所以正确应该是讲啊 ，berbagai langkah diambil 啊 ，mengambil 换掉嘛哈，看到吗？哎 ，meng 换成 di。Berbagai langkah diambil oleh kerajaan untuk menangani masalah penagihan dadah. Ada betul tak? Ni mana jawapan? Ya, so tak si berbagai langkah diambil oleh kerajaan untuk menangani masalah diambil oleh pihak kerajaan. Sorry, saya pihak mana surat ini? Pihak kerajaan untuk menangani masalah penagihan dadah. Emma， 好，我们要去看第二题的这一个练习。第二题呢，就是变passive 换成 active。OK，passive 换 active 这边你要辨认它的那个 D ole 那边那个音波汉 D 的音波汉，你看这个句子啊 ，dengan adanya ruang komen dan kesukaan。Interaksi bersifat dinamik juga dapat diwujudkan, kena mah diwujudkan tu kan, antara pembaca dengan penulis. Okay, 比较简单的这种 idea passive 啊，你要注意，你要去辨认它的 d 干或是 d ole 这个音波含，然后后面的这个 d 后面的哈、啊，就是我的 subject， 在我的句子里面，你就要用来开头。所以这个句子的 idea passive 应该是怎样？看啊 ，antara pembaca， okay， antara pembaca dan penulis， juga dapat diwujudkan 换成什么？换成 mekan 的音波汉 ，antara pembaca dengan penulis。Juga dapat mewujudkan interaksi bersifat dinamik tohau dengan adanya ruang komen dan kesukaan. Ini adalah ayat pasif. Ah, ini tiada yang mana, jadi ada yang mana. Okay, jadi kita coba try dengan menjelaskan. Jadi kita akan coba lebih banyak pasif dan aktif. Pasif dan aktif lebih sulit sedikit.哎，所以这个礼物就该换了啊。所以 ，antara pembaca dengan penulis， OK， 看答案。OK，antara pembaca dan penulis， 然后什么哈 ？juga dapat mewujudkan antara pembaca dengan penulis， 才对。dengan penulis juga dapat mewujudkan interaksi bersifat dinamik dengan adanya ruang komen dan kesukaan.
就是从这个 wrong comment 这个 comment 那边啊，这个本来就跟本东西他们可以有这个 interactive 啊互动啦，dynamic 的互动。Okay, 第二个句子讲什么？Melalui perkembangan teknologi dapat meningkatkan penerbitan buku. Penerbitan buku 就是出版那个书啊，buku audio 就是那种书会有那个 visual 有那个图画啊，有背景音乐跟那个 video clip 的这种，这个 buku audio，所以你开进去它会有声音讲解这些，可以提高这些书的生产。这些书的生产，他们当他们有这个什么，serta 是一同的意思，他们把这个 visual、data、bunyi 跟这个 video clip 加在这个 Google 六里面，他们可以提高这个生产，透过这个科技的发展，因为有这个科技，所以这个出版书，他们可以把这个 visual、bunyi 还有这个 video clip 放在这个书里面。来提高这个 penerbitan buku audio，这个是还要表达的意思啦。所以你要讲换成这个 AIID，这边要加一个字哦，因为不加字的话，它这个句子就很奇怪啊。你要加一个字，就是 penerbit 就是出版人啊，出版那个书的人啊。penerbit 因为我这边没有 subject 嘛，这个句子里面发现到没有 subject 在这边，所以你要加 subject 在里面，不然的话这个句子不成立，因为我们的 IELTS 里面一定有 subject predicate 吗？是不是？所以这边我的就是我的 subject，subject subject 它要做什么？subject serta 干的换哦，是不是？subject 它 menyerta 干，visual bunyi latar 逗号 dan clip video。Dapat meningkatkan penerbitan buku audio melalui perkembangan teknologi. Visual 写错了，visual 那个 L 不见了。OK，第三个句子你要明白先。OK，para pembaca 就是这些读者啊，boleh mengakses laman web penerbit。这个 A A A 他错了啊，那 E 讲少了一个 E 啊。他讲我们这个读者呢，他可以去这个作者的这个网站，OK，dengan mengimbas kod QR yang diberikan，只是需要去扫这个 QR code，你就可以去。放这个作者的网站，所以这边的 QR code 是谁 Berry 的？是 Penerbit Berry 吗？OK，所以这边你还是要加一个字 Penerbit 啊，Penerbit memberikan，看到 diberikan 是变成 memberikan 吗？memberikan，所以你这边 diberikan 是谁 Berry？你不知道，因为没有 subject，所以你要加这个 Penerbit 下去。So Penerbit memberikan code。QR code QR yang membolehkan para pembaca mengakses laman web penerbit atau penulis dengan
mengimbasnya. Okay. 他给他这个 QR code， 让他们可以去 access 它，然后 mengimbas 它就可以了咯。啊，这个题目它是有点难的啊 ，passive 放在 active 啊，我相信真正的考试它没有这样难给你啦。之后我会给你们更多这个 passive 变 active 的题目啊，我觉得 active 变 passive 变 active 有点难，这个有点难，这个。 我看我下次下一堂课是后一堂课，我再给你们这个药，我觉得应该会出啊，这一个今年呢啊。 所以你们写一写这个题目。可以吗？Right, so 我们就先到这边先啦。然后 Bahagia，see 我们下一次下一堂课我们再继续这一份 Ajo 去冰的。哎，然后我们讨论在，我下个星期会给你们一个短的嘎啷安呐，我们要做这两样东西啊，Ajo 冰的跟嘎啷安，因为每一个星期我要等等，然后一个星期是打巴，一个星期是嘎啷安，所以下个星期少不是嘎啷安的，把我这个还没做完嘛。OK。好了，所以你们可以下课了，我们明天是加拉见。OK，拜拜。